situações. Turia. Viviva. Turia. Yang pertama. Strike pertama. Agak-agak berapa ni bang? Berapa cm ni? 30 lebih ni. Okey. Yang penting terbaik. Ada strike. Terbaik. Aku tak kompau. Okey. Right. Catch and release. Right. Cantik ni. Alamak. Tempat tak dalam blok. Elemek. Right. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Ada apa-apa? Itu je. Amatkan cash and release.